Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ini aku nak kongsi dengan korang macam mana nak hantar karya vektor kita ke Shutterstock.com menggunakan Affinity Designer. So siapa yang menggunakan Affinity Designer, ini adalah setting yang aku nak share. So jangan buang masa, jom kita jumpa sekejap lagi. Okay, so korang boleh buka vektor artwork korang di Affinity Designer. So kita terus pergi ke file. Okay, kita export ke EBS. Alright. So dekat sini ada banyak option. Kita ada PNG, JPEG, GIF, TIFF, PST, PDF, SVG, EXR, HDR, TGA. Alright. Jadi semua itu adalah format-format yang kita boleh pilih lah, option yang ada. Jadi sekarang kita nak hantar EPS sebab Shutterstock hanya terima EPS dan juga AI, kan, kalau tak silap. Sebab biasa sangat pakai EPS, jadi aku tak realize, tak perasan ada AI tu. So malangnya kita tak boleh export ke AI dari Affinity Designer. Jadi kalau korang ada plan nak menggunakan Affinity Designer dan nak export ke AI, kat sini ada problem sikit lah. Tapi kalau korang nak hantar ke Shutterstock, kita hanya menggunakan EPS. So pergi pada panel apa ni, EPS. Okay. Kemudian dekat sini ada preset. So kalau korang ada setup preset korang sendiri, korang boleh pilih lah. Okay, kalau tak ada, kita biarkan saja. And then terus pergi ke bahagian more. Alright, and then okay, file format, pilih EPS. Okay, rasterize. Okay, terus je klik pada nothing. Down sample images, tak perlu. And then use document resolution. Okay, boleh biarkan. Allow JPEG compression. Okay, ini pun kita uncheck. Kita tak mau ni. Okay, jadi bila kita tak mau dua benda. Satu, rasterize. Okay, nothing. Dan satu lagi adalah allow JPEG compression. Dua-dua ni kita disablekan dia. Sebab kita nak file ni maintain dalam format vector. Jadi dia tak boleh terus, tak boleh langsung ada JPEG, ada raster image dalam tu. Okay. Sebab vector ni sifat dia, dia scalable. Kita boleh besarkan, kecilkan dan dia tidak akan jejaskan kualiti. Okay. Jadi itulah sebab dia. So, di bahagian bawah ni, postscript dulu. Okay. Jangan lupa postscript, pilih okay, level 2. Alright. Kalau dia adjust yang atas tu, kita abaikan saja. Yang penting postscript ni level 2. And then bahagian embed metadata, okey, boleh check ataupun kita apa ni, uncheck dia, kan? Okey. So, yang seterusnya pergi ke okey, yang ni korang boleh close je. Boleh close. Tak ada masalah. Kalau korang nak jadikan dia preset pun boleh juga. So pergi kat bahagian preset dengan create preset. Alright. So kita close. Okay. So nothing will be rasterized. And then postscript level 2. Okay, dah cantik ni. And then just click export. Okay. So bila export, dia akan tanya dekat mana korang nak simpan. Jadi macam itulah proses nak export file ke EPS di Affinity Designer. So insyaAllah lepas ni korang just submit ke Shutterstock, insyaAllah lulus. Jika ada sebarang masalah, boleh komen dekat bawah. Ada soalan pun boleh tanya komen dekat bawah. Jangan lupa like dan juga subscribe channel aku ni. Okay, semoga tips ni dapat membantu korang. Alright, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.